الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Alhamdulillah, bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan pelbagai nikmat yang telah diberikan kepada kita, dapat kita datang ke rumah Allah ini untuk menunaikan kewajipan kita, menunaikan salat fardu maghrib secara berjamaah, dan seterusnya. InsyaAllah seperti biasa kita akan menyambung kuliah kitab perisai bagi sekalian mukallaf karangan Syekh Al-Mandili, yang merupakan syarah bagi matan kitab Al-Aqidah At-Tahawiyah karangan Al-Imam Abu Ja'far Ahmad bin Muhammad At-Tahawi. Sebelum itu ada pengumuman lah daripada Haji Sadikin tadi. Oleh kerana malam ni malam 27 Rajab, sepatutnya biasanya ada kuliah Isra Mi'raj lah. Jadi kuliah itu insya-Allah besok. Ustaz kata tadi, Haji kata tadi besok akan ada pengisian. Jadi pengisian ceramah khas sempena Isra Mi'raj tu pada besok lah. Okey, selepas maghrib. Dan dia cakap tadi ada makan insya-Allah. Selepas tu macam biasalah malam Jumaat kan. Okey. Jadi kita sambung balik apa yang telah kita sebutkan pada kali yang terakhir pada minggu yang lalu. Kita masih dalam sedikit lagi pada matan yang ke-96 berkenaan kata Al-Imam Abu Ja'far At-Tahawi, wa yamliku kulla syai' wa la yamlikuhu syai' wa la ghina 'anillahi ta'ala tarfata 'ain wa man istaghna 'anillahi tarfata 'ain faqad kafara wa sara min ahli al-haini. Okay. Maksudnya Allah Subhanahu wa taala memiliki setiap perkara, dan setiap sesuatu tidak kuasa memiliki dan tidak terkaya dari Allah walau sekelip mata pun. Sesiapa yang merasa terkaya, yakni tidak berhajat kepada Allah walau sekelip mata, sesungguhnya ia telah menjadi kafir dan menjadi ahli kebinasaan. Okey. Ini terjemahan yang lebih mudahlah. Okey. Kalau asalnya dalam kitab Syekh Mandili ini disebut, dan memiliki ia akan tiap-tiap sesuatu dan tiada memilik akan dia oleh sesuatu. Okey, Allah memiliki segala sesuatu. Segala sesuatu maksudnya selain Allah itu adalah milik Allah. Okey. Manakala tidak memiliki akan dia oleh sesuatu, maksudnya kita tidak memiliki Allah Subhanahu wa taala, tapi Allah lah yang memiliki kita, kerana kita ni semua adalah merupakan ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wala ghina 'anillahi tarfata 'ain, dan tiada terkaya daripada Allah sekelip mata. Tiada satu pun yang maksudnya dia tidak memerlukan pada Allah walau sekelip mata. Kita perlu pada Allah.
senantiasa, sentiasa, sekelip mata. Kalau sekelip maksudnya walaupun sekejap pun tidak ada masa yang kita tidak memerlukan pada pertolongan Allah Subhanahu wa taala, bantuan dari Allah Subhanahu wa taala. Kita sangat memerlukan Allah. Wa man istaghna 'anillahi tarfata 'ain faqad kafara wa sara min ahli al-hayy. Sesiapa ataupun barang siapa terkaya ia daripada Allah barang sekelip mata, maksudnya dia kalau dia tidak memerlukan pada Allah walaupun sekelip mata, maka sungguh dia telah menjadi kafir. Telah kafirlah ia dan menjadi ahli kebinasaan, termasuk dari yang binasa. Kalau kita tidak memerlukan pada Allah Subhanahu wa taala. Kita telah jelaskan sedikit berkenaan di mana kita oleh kerana kita sangat memerlukan pada Allah, maka jangan kita sombong, jangan kita lalai dari perintah Allah, hukum hakam Allah. Belajar. Jangan kita takut belajar kerana tidak mau belajar, kerana tidak mau beramal. Itu juga salah satu di antara pembatal keislaman. Seseorang boleh terkeluar dari Islam kalau sekiranya dia lari daripada menuntut ilmu. Kenapa? Kerana cuba mengelak daripada beramal. Kalau dia tidak belajar kan tidak perlulah banyak beramal. Kalau sudah belajar nanti kena beramal. Padahal kita memang disuruh belajar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Talabul ilmi fariidatun ala kulli muslim." Menuntut ilmu itu wajib ke atas setiap orang Islam. Maka menuntut ilmu di situ maksudnya menuntut ilmu fardu ain. Fardu ain itulah ilmu akidah, ilmu bagaimana kita dapat mengenali Allah, ilmu bagaimana kita dapat menyembah Allah. Maka itu wajib untuk kita pelajari. Semua fiqh-fiqh itu wajib, kecuali yang berkaitan urusan manusia, muamalah, barulah fardu kifayah. Barulah fardu kifayah. Tapi kalau hubungan kita dan Allah, apa-apa yang berkaitan kita dengan Allah, maka itu hukumnya adalah fardu ain, wajib kita pelajari. Berdosa kalau kita meninggalkan. Bahkan boleh menjadi kafir kalau sekiranya dia sengaja meninggalkan ataupun kerana dia mengingkari. Dia tidak mau belajar pasal apa? Dia mengingkari agama itu sendiri. Orang yang tidak mau belajar itu tanda-tanda dia tidak mau akan agama. Semua bila tanya mau ke syurga, semua mau syurga. Tapi bila ditanya siapa mau belajar, semua lari. Padahal dengan kita belajar menuntut ilmu itulah jalan, satu-satunya jalan yang boleh memasukkan kita ke dalam syurga. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Barang siapa yang menempuh satu jalan untuk menuntut ilmu, maka Allah akan mempermudahkan baginya jalan menuju ke syurga. Jadi dimudahkan. Jadi kalau tidak menuntut ilmu, sukarlah. Makin sukar untuk kita menuju ke syurga. Bukan bermakna tidak boleh, kan? Tidak masuk langsung, tidak. Orang yang telah mengucap dua kalimat syahadat, percaya Allah Tuhannya, Allah itu Tuhan satu-satunya yang berhak dia sembah, dia tidak pernah mensyirikkan Allah, tapi dia buat dosa. Contohnya banyak dosa yang dia buat. Selagi mana dosanya tidak sampai kepada peringkat syirik, kalau Allah mau ampun, Allah boleh ampun. Tapi kalau Allah mau menyiksa dia terlebih dahulu, Allah akan siksa dia terlebih dahulu. Tapi disiksa dululah, kan? Jadi menempuh kesukaran. Mau masuk syurga tu siksa dulu. Bukan bermakna kita bila kita belajar kita rasa kita sudah selamat. Tidak. Kita belajar mau beramal, kan? Itu memang susah. Tapi dengan ilmu yang kita ada, insya-Allah pasti akan dipermudahkan. Orang yang tiada ilmu kadang dia mau amal macam mana? So dia tidak ada ilmu. Tapi orang yang ada ilmu senang saja. Macam mekanik lah. Kalau yang masih baru, dia pun kena suruh. Dia pun pura-pura aja pandai, kan? Dia buka tukar barang, tukar dia punya barang kereta, akhirnya salah.
masih lagi ada bunyi. Dah hilang. Tukar lagi satu, masih lagi ada bunyi. Tapi kalau orang yang memang ada ilmu, dengar bunyi pun tahu sudah. Sekali tukar aja, okey. Cantik. Terus siap. Itu beza orang yang berilmu dan orang yang tidak berilmu. Hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Allah kata dalam Al-Quran, adakah sama orang yang tidak berilmu dengan orang yang berilmu? Jawabnya sudah tentu tidak sama. Anjing yang najisnya mughalladhah, kan? Tapi kerana dia ada ilmu, diajar. Apa ilmu dia? Biasanya orang guna anjing ni sebagai untuk apa? Kalau dulu berburu lah. Kalau sekarang ni macam menjaga rumah dan seterusnya. Di dalam Quran menyebutkan boleh berburu menggunakan anjing. Dalam hadis Nabi pun dijelaskan, kita guna anjing tu, kita lepaskan dengan lafaz bismillah, lalu anjing tu dia tangkap kita punya buruan, dan buruan kita tu halal dimakan. Ketika itu ada ulama yang kata tak perlu disamak pun, sebab dia memang tahu tujuan anjing tu, dia berburu ketika itu memang untuk berburu untuk tuan dia. Tapi ketika mana anjing tu dia pergi dia pergi tempat yang dia buru tu, lalu kita datang, kita lihat sekelilingnya ada anjing-anjing yang lain, maka ketika itu diharamkan kita makan, kerana ditakuti bukan anjing kita yang matikan dulu, bukan anjing kita yang buru terlebih dahulu, takut anjing lain. Okey, itu pun termasuk ada dalam hukum fiqh. Sampai ada ulama yang ambil kesimpulan dari situ, menunjukkan anjing tu yang kita kata najisnya berat pun naik sikit darjat dia, kerana dia berilmu, diajarkan. Maka bagaimana dengan manusia? Allah berfirman, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah meninggikan, mengangkat darjat orang-orang yang beriman serta orang-orang yang diberikan ilmu dengan beberapa darjat. Maksudnya orang beriman, orang berilmu, darjatnya di sisi Allah adalah tinggi. Okey, maka hendaklah kita belajar. Itu cara dia. Kita buang kita punya sikap sombong. Buang, jangan kita rasa kita sudah tahu, ataupun kita rasa tidak mau belajar. Sebab yang kita sebut pada minggu lalu, ada ulama yang kata hendaklah kita terus menerus belajar. Kalau sekiranya kita meninggalkan menuntut ilmu, maka ketika itu kita telah menjadi orang yang paling jahil. Kata siapa? Sa'id bin Jubair, la yazalu ar-rajulu 'aliman ma ta'allam fa idza taraka al-'ilma wa dhanna annahu qad istaghna wa iktafa bima 'indahu fa huwa ajhalu ma yakun. Sesungguhnya seseorang itu sentiasa dianggap menjadi seorang yang alim selagi dia masih belajar, akan tetapi apabila dia berhenti belajar kerana menganggap ilmunya sudah mencukupi dan tidak perlu lagi ilmu, maka ketika itu dia tergolong dalam golongan orang yang paling jahil ketika dia berhenti belajar. Maka hendaklah kita terus menerus menuntut ilmu. Saya baca yang terakhir yang daripada perkataan Imam Abu Ja'far At-Tahawi, dan bermula perkataannya, dan jadi ia daripada yang binasa. Kata Syekh Al-Mandili, binasa pada dunia dan binasa pada akhirat. Maka di dalam dunia dengan halal menumpahkan darahnya, kerana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man baddala dinahu faqatuluhu, barang siapa menukar agamanya maka bunuh oleh kamu akan dia. Hadis ni riwayat Bukhari, Ahmad, Abu Dawud, Tirmizi, An-Nasai dan Ibnu Majah. Adapun pada akhirat maka dikekalkan akan dia di dalam api neraka selama-lamanya. Maksudnya dia jadi binasa ni kenapa? Kerana dia merasakan dirinya tidak memerlukan pada Allah Subhanahu wa taala. Tak boleh. Wajib kita merasa sentiasa kita perlu pada Allah Subhanahu wa taala. Okey, cuma ini maksudnya terkeluar dari Islam ini bersifat maksudnya subjektif lah, dia bukan terus-terus. Kalau ada orang yang berkata sedemikian, maka
perlu dilihat dahulu. Dia ada para ulama mengatakan syarat-syarat seseorang itu dikeluarkan daripada Islam. Maksudnya dia terkeluar dari Islam. Antaranya orang tu mestilah dia tidak jahil. Kalau orang jahil, macam mana pun dia ucap kalimah kufur, kalau dia tidak tahu, maka dia tidak akan terkeluar dari agama Islam. Melainkan apa yang dia lakukan tu yang memang ma'ruf, semua orang sudah tahu, kan? Itu tiada keuzuran. Para ulama kata tidak ada uzur kalau sekiranya perkara tu yang umum semua orang tahu. Contohnya solat fardu wajib, tiba-tiba dia kata tidak wajib, maka masa tu orang tu jatuh kufur, boleh terkeluar dari agama Islam. Cuma bila saya lihat dengan realiti yang ada di Sabah ni, ternyata ada juga yang orang-orang yang tidak tahulah betulkah atau tidak, tapi bila ditanya dia jawabnya seolah-olah solat tu tidak wajib. Yang wajib Jumaat saja dia cakap. Ada tu yang terutamanya yang di kampung-kampung kadang-kadang, dia ingat Jumaat saja yang wajib, padahal solat 5 waktu itu wajib. Wallahu a'lam, mungkin terlepas terlepas pandang kah, tidak tersampai ilmu. Tapi ada ulama yang kata zaman sekarang ni boleh dikatakan ilmu agama ni di ujung jari, betul tidak? Ada di TV, ada di handphone, ada di radio, kan? Tapi kalau orang tu betul-betul langsung tidak tahu, kemungkinan dia dia sendiri mengingkari agama. Ada ceramah tutup, kan? TV pasang ceramah tutup, tengok YouTube lalu ataupun Facebook ada saja ceramah, dia kasih limpas. Itu tanda-tanda orang tu memang mengingkari agamanya. Itu jadi bahaya. Okey, jangan ada perasaan begitulah. Kalau ada ceramah ke apakah, jangan kita menutup telinga. Itu tanda-tanda hidayah ditarik oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah kata dalam Al-Quran, "Fabashshir al-ibad." Sampaikan berita gembira kepada hamba-Ku. Alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Yaitu orang-orang yang mendengar, dia kata. Allah kata dalam surah Az-Zumar ayat 17-18. Ya. Apabila sampai perkataan kepada dia, dia dengar. Artinya dia gunakan telinga dia untuk mendengar apa yang sampai, input. Jangan awal-awal lagi tutup. Baru orang mau berhujah, kalau kau jangan cakap, saya tidak mau dengar. Contohnya, kan? Kalau dari dia ni saja tidak mau. Sedangkan kalau di mahkamah, orang dihadap ke mahkamah mesti mendengar dua-dua belah pihak. Tidak boleh dengar satu saja. Kalau mahkamah begitu, adakah adil mahkamah tersebut? Sebelah pihak saja dengar, sebelah pihaknya sudah siap-siap, kompom salah. Kan? Maka itu tidak adil. Okey? Maka apabila sampai apa-apa juga ilmu kepada kita dengar dululah. Okey? Dengar. Kemudian Allah kata, "Fayattabi'una ahsana." Lalu dia mengikuti apa yang terbaik. Dia mengikuti apa yang terbaik. Maksudnya apa? Dia tidak sengaja memilih pandangan yang mengikuti selera hawa nafsu. Ikutilah pandangan yang terbaik, maksudnya pandangan yang tepat, yang lebih kuat. Kalau ada orang kata A cakap begini sekian-sekian, B cakap sekian-sekian, tapi antara A dan B yang satu ada dalil, satu tiada dalil contohnya. Yang satu hujahnya kuat, satu hujahnya tidak kuat. Jangan oleh kerana yang hujah tidak kuat ni dia ada pertalian darah dengan saya tetap sokong dia. Tidak boleh. Dalam Islam, kebenaran tetap kebenaran. Itu yang mesti kita angkat. Yang benar mesti kita katakan benar. Yang salah mesti kita katakan salah. Okey? Kecuali perkara yang samar lah. Yang itu mungkin dimaafkan. Dia ada lagi lah syubhat ni. Yang dalam hadis Nabi kata, "Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat." Semuanya halal itu jelas, yang haram itu jelas, dan di antara keduanya ada perkara yang mushtabihat, yang samar, yang ragu-ragu. Maka perintah Nabi, hendaklah kita jauhi perkara yang ragu-ragu, maka kita akan terselamat.
Kalau misalnya ada khilaf contohnya, cari jalan untuk keluar dari khilaf. Kan kata ulama, khuruju minal khilaf mustahabun. Keluar dari khilaf hukumnya harus. Kalau ada khilaf. Contoh, satu kata wajib, satu kata sunat. Apa mau gaduh? Wajib, sunat dua-dua disuruh. Buatlah. Atau satu kata apa? Satu kata haram, satu kata makruh. Dua-duanya pun dilarang, maka untuk selamat tinggalkan kedua-duanya. Itu manakala kalau harus, maka pilihanlah. Cuma yang jadi masalah kalau khilaf antara satu kata wajib, satu kata haram. Nah, ini jadi masalah. Maka ketika itu perlukan pada ilmu lah, kan? Kita perlu pada ilmu. Kalau orang tu ada guru dia, kemudian guru dia mendedahkan dalil-dalil dan dia yakin dalil itu antara dalil yang kuat, maka boleh dia ikut guru dia ketika itu. Ataupun bagi orang awam, maka kita ada mufti lah. Mufti yang mana dia akan memberikan fatwa mengikut ijtihad yang telah mereka usaha untuk keluarkan ijtihad tersebutlah yang sesuai lah untuk masyarakat. Sebab itulah kita di Malaysia ni setiap negeri ada dia punya mufti-mufti. Mungkin kali tidak sama kali. Sabah lain kali cara amal dia. Semenanjung lain kali. Jadi satu ada. Masing-masing ada ijtihad masing-masing. Tidak silap saya macam contoh lah. Contoh macam ini urusan muamalah, macam apa? ASB kah? Ada sebahagian yang kata halal, boleh, harus hukumnya. Ada sebahagian fatwa negeri lain kata haram, tak boleh. Jadi kita jadi susah sikit lah masa tu. Jadi kalau negeri mana yang kata boleh itu, bolehlah. Jadi ketika ada khilaf begini tidak menyebabkan kita menjadi bergaduh. Tak boleh. Sebab cuma kita carilah jalan yang terbaik untuk keluar dari perkara khilaf tersebut tanpa kita menyalahkan ataupun menghukum seseorang. Kecuali lah orang tu yang memang betul-betul jelas pandangannya itu bercanggah dengan hukum hakam agama, maka ketika itu barulah diberikan nasihat untuk meninggalkan perkara yang bercanggah dengan hukum agama tersebut. Jadi man baddala dinahu faqtuluhu. Siapa yang menukar agamanya, kata Nabi, hendaklah dihukum bunuh. Ini sebenarnya kaedah ini adalah merupakan saddu zara'i. Kalaulah dalam Islam dibenarkan orang untuk keluar dari Islam, maka akan ramai orang suka hati keluar dari Islam. Sebab Islam adalah satu-satunya agama dunia yang paling cepat berkembang dan lambat menurun. Maksudnya kalau orang keluar dari Islam sikit berbanding dengan agama-agama yang lain. Kan? Kalau agama-agama yang lain tu banyak yang makin sedikit. Dia punya jumlah pengikutnya kerana ramai yang keluar. Contoh makin sikit etis. Tapi kalau di barat mungkin makin banyak lah pula. Kan? Sebab mereka terlalu mengagungkan ilmu sains contohnya, sampai mereka menganggap agama tu tidak sesuai dengan sains. Akhirnya mereka memilih sains, padahal banyak saja ilmuwan-ilmuwan yang dari kalangan agama yang menyokong ilmu sains tu dengan agama. Maksudnya tidak ada percanggahan kerana akal kita yang lemah tidak mampu memahami. Kerana dalam sains pun ada juga kadang-kadang yang teori dia berubah, kan? Hari ini begini, besok kata lain lagi, lusa ataupun tahun akan datang ada lagi penemuan-penemuan baru, sehingga itu dia tidak ada ketetapan. Tapi agama dia tetap, okey? Tidak akan berubah-ubah. Kita masuk matan yang ke-97. Wallahu yaghdabu wa yarda la ka ahadin minal wara. Okey? Dan Allah Ta'ala marah ia dan suka ia. Tiada seperti seseorang daripada makhluk. Wallahu yaghdabu wa yarda. Allah yang dan Allah itu yaghdabu, murka. Allah itu murka ataupun marahlah. Kan kita baca ghairil maghdubi alaihim. Maghdub ni artinya dimurkai. Jadi yaghdabu maksudnya Allah marah, Allah murka. Wa yarda, Allah juga redha.
Ridha ni apa? Suka lah. Okey. La ka ahadin minal wara. Itu tidak sama seperti seorang pun dari kalangan makhluk. Wara ni maksudnya makhluk lah. Okey. Allah marah. Allah juga suka, Allah juga redha. Tetapi marah dan redha Allah tu tidak sama seperti marah dan redanya makhluk. Ini mudah. Okey. Kata Syekh Al-Mandili, artinya Allah Ta'ala bersifat ia dengan marah dan bersifat ia dengan suka. Tetapi marahnya tiada seperti marah makhluk, dan sukanya tiada seperti suka makhluk. Kerana marah makhluk itu mendidih darah hatinya, dan sukanya itu cenderung hati dan inginnya. Okey, jadi makhluk ni kalau dia marah, biasanya dia ada kaitan dengan darah lah. Bila orang marah kan, apa jadi? Darah tinggi, betul tidak? Itu dia kata mendidih darah. Bukan maksudnya menggelegak, tidaklah. Itu maksudnya biar orang marah kan kadang-kadang merah muka dia. Bila dicek orang yang sedang marah nih tinggi darah, betul tidak? Jadi suruh minum tenang dulu. Lepas tu cek lagi balik. Sampai turun sudah, baru kena ambil catatan. Kadang-kadang doktor begitu kan, dia tidak mau ambil lah catatan kita. Mungkin kita tidak tenang sekarang nih. Dia suruh berehat dulu sekejap. Macam dulu saya ingat masa ambil vaksin tu, ada seorang dari sini juga, dari Taman Kuala, sama-sama. Sekali dia tinggi darah dah, jadi disuruh rehat dulu. Sampai 2-3 kali dia cek, kali ketiga baru rendah, baru dia kena bagi vaksin. Takut kan? Takutlah kalau masa kena bagi itu nanti jadi apa-apa yang tidak tidak sepatutnya kan. Jadi maksudnya dia ada kaitan lah. Ini marah manusia. Marah manusia berkaitan dengan darah. Darah dia, pengaliran darah dia. Muka pun kadang jadi merah. Nabi SAW kalau marah, memang muka Nabi jadi merah. Kalau Nabi SAW marah, jadi merah, tanda Nabi memang marah. Kalau Nabi marah sungguh-sungguh. Tapi kalau Nabi pemaaf, sangat pemaaf. Jadi apa juga yang Nabi buat semuanya bersungguh-sungguh. Tapi marah Nabi bukan marah ikut hawa nafsu, tapi marah kerana Allah. Tidak seperti kita marah kita kadang-kadang kerana mengikuti hawa nafsu. Demikian Allah Subhanahu wa taala marah juga. Macam Allah kata, ghairil maghdubi alaihim, bukan golongan yang dimurkai, yang dimarahi. Siapa yang Allah marah ni? Itulah golongan Yahudi. Kerana Yahudi ini kenallah sampai sekarang. Semua orang tahu sudah sikapnya. Itu sebab tidak heran Hitler pun mau cuba hapuskan Nazi kan? Dia mau hapuskan ini Israel. Tapi tidak dapat. Begitulah yang dikatakan, begitulah sebahagian kisahnya. Jadi manakala suka, kalau manusia ada kecenderungan hati, berkaitan dengan hati dan keinginan, itu kalau manusia. Tapi bagi Allah Subhanahu wa taala tidak kita fikir begitu. Bagi Allah kita kata Allah marah, Allah suka sebagaimana yang Allah kehendaki. Tidak sama seperti marah dan sukanya makhluk, redanya makhluk. Dan hanya saja marah dan suka Allah Ta'ala itu, marah dan suka yang patut padan keduanya dengan kebesarannya. Okey, ini merupakan pandangan ahli sunnah wal jamaah, terutamanya dari generasi as-salafus salih. Mereka tidak mentakwilkan, ubah, tidak. Macam mana dalam Quran sebut Allah marah, mereka kata para ulama salaf, amirruha kama ja'at, kata, biarkan ayat tersebut berjalan. Maksudnya kita terima ayat tersebut sebagaimana ia datang, kama ja'at, bila kaif, tanpa kita tanya bagaimana. Itu kata para ulama salaf. Kita jumpa dalam Al-Quran mana-mana ayat yang seolah-olah macam menunjukkan persamaan. Banyak saja. Contohnya mendengar, manusia pun mendengar. Allah melihat, manusia pun melihat. Allah wujud, manusia pun wujud. Jadi sama atau tidak? Sama, hanya dari sudut nama. Kata para ulama, namanya, sebutannya saja sama, tapi hakikatnya tidak sama.
Okey, itu dia punya kaedah dia. Tiada menyerupai keduanya dengan marah dan suka yang baharu. Marah Allah ataupun suka Allah atau redha, suka ni maksudnya redha. Redanya Allah tidak sama seperti marah dan sukanya yang baharu, huduth. Baharu ni apa? Ini istilah ilmu kalam. Istilah ahli kalam menunjukkan manusia, makhluk. Kerana kita ni baharu sahaja diciptakan. Adapun Allah Subhanahu Wa Taala qadim. Qadimun bila ibtida. Allah itu sedia kala tanpa ada permulaan. Nah, itu ada dalam pembahasan tentang qadimun bila ibtida di awal-awal kitab yang kita pelajari ini sudah dibahaskan. Cuma di hujung ni ada lagi. Betul saya kata sebelum ni kitab akidah tahawiyahnya dia agak tidak tersusun lah. Kadang-kadang ada pengulangan, kadang-kadang bab tentang Allah tu di ujung ada lagi. Tapi ada ulama yang dia susun balik untuk memudahkan pelajaran, disusun. Beriman pada Allah disusun dulu. Beriman pada Allah saya dulu. Jadi kita mudah. Lepas tu tentang malaikat, malaikat saja disusun. Kebanyakan kitab-kitab kita pada hari ini begitu, dia lebih sistematik dan lebih mudah dipelajari. Kan? Jadi kalau kita di sekolah belajar, tiba-tiba masuk lagi, nanti ada yang kata, Ustaz sudah belajar tu dulu. Kan? Tapi ulama dulu dia enggak. Dia tulis saja. Kenapa? Dia macam gayanya seperti meniru Al-Quran lah. Seperti Al-Quran. Al-Quran kalau kita perasan, Quran tu dia susunan dia betul-betul tidak ikut bab. Dia agak bercampur. Sehingga kalau kita mau baca pun mana-mana bab, kita akan dapat manfaatnya yang tersendiri. Kita baca bab di awal, lepas tu baca artinya, ada dia punya manfaat dia. Baca di akhir pun ada juga. Sebab setiap orang ada kemampuan yang berbeza-beza. Kan? Ada orang yang kadang tidak boleh dia hafal Al-Baqarah terlampau panjang, dia hafal dulu surah yang pendek-pendek. Tidak jadi masalah, kita mulakan dari yang pendek-pendek. Bahkan Quran itu sendiri sebenarnya di awal masa penurunan, susunan itu tidak sama dengan, bukan surah pertama turun kepada Nabi Muhammad surah Al-Fatihah, betul tidak? Surah pertama yang turun adalah surah Al-Alaq. Lepas itu surah Al-Muddathir. Tapi kemudian setelah itu para ulama mula-mula sekali menyusun adalah pada zaman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Namun para ulama kata penyusunan mereka ini sebenarnya mengikuti kehendak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga. Dia bersifat tauqifiyah juga. Mereka bukan susun sesuka hati, tidak. Mereka susun tu dengan petunjuk dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ilmu yang mereka ada. Sehingga ada orang kaji Quran, dia punya dari segi hurufnya, kan, dari segi adalah mukjizat tapi tidak semua boleh pakai juga. Ada yang kadang-kadang terlalu memaksa. Sebahagian orang Quraniyun, golongan Quraniyun ni golongan anti hadis. Dia tidak mau pakai hadis, tapi mereka pakai Quran. Dia suka cari mukjizat Quran yang berbentuk huruf nombor-nombor ni. Contoh Bismillahirrahmanirrahim, berapa huruf dia? Lepas tu dikaitkan dengan surah lain, berapa huruf dia? Lepas tu dia cari persamaan-persamaan. Ada yang kadang betul, tapi ada juga sebenarnya yang tidak tepat. Ada ulama yang bantah lah, kan? Dia bantah, dia kata yang mereka cakap tu sebenarnya mereka dia kira-kira sebenarnya dia tidak termasuk alif kecil tu. Kalau dia masuk alif kecil tidak jadi, sudah dia punya teori. Lari sudah. Okey, so itulah jangan kita terlalu bergantung pada ni yang orang yang mencari mukjizat dalam huruf-huruf Al-Quran. Dia suka cari. Ada sebahagiannya. Memang seronok juga kadang-kadang ada yang betul. Tapi tidak semua betul. Saya ingat dulu masa di MUIS dulu ada juga orang yang datang sana bagi. Tapi okeylah sebahagiannya boleh. Cuma yang perkenalkan tentang mukjizat berdasarkan nombor-nombor ni, saya tidak ingat macam mana. Nantilah saya cari dulu macam mana dia punya contoh supaya lebih nampak gambaran dia. Kan? Dia kira tu. Contohnya surah Al-As berapa huruf dia kata. Lepas tu kenapa dia terletak pada urutan dia yang keberapa? Lepas tu rupanya ada persamaan dengan surah lain. Sehingga bila dia fikir-fikir, dia kata susunan begini tidak mungkin manusia boleh buat, Allah saja. Okeylah,
kesimpulan dia tu. Tapi ada yang kadang-kadang terlalu memaksa. Yang lebih penting sebenarnya kita pelajari Al-Quran adalah isi kandungannya. Apa yang dicakap dalam Quran tu, apa perintah Allah, apa larangan Allah, apa hukum hakam, apa pengajaran, kemudian kita amalkan dan kita sampaikan kepada orang lain. Itu tujuan Quran diturunkan, bukan mengira-ngira. Ada yang kira-kira, yang lagi dahsyat cari bila kiamat. Dikira-kira kan. Kira-kira huruf Quran ni berapa? Oh, dah lama lagi kiamat contohnya. Dia jadi macam dukun lah. Kan? Dia mencari persamaan ataupun mencari bilangan-bilangan tertentu dari Quran contohnya. Kan? Surah ni surah keberapa? Pasal hari kiamat. Tengok-tengok surah tu tahun 2000 berapa contoh kan. Terus dia kata kiamat ni. Boleh jadikah hari kiamat? Sampai macam tu sekali. Okey, padahal tidak ada siapa yang mengetahui bilakah berlakunya hari kiamat melainkan Allah Subhanahu wa taala. Cuma ada tanda-tandanya. Selagi mana tidak keluar muncul tanda-tanda hari kiamat yang besar sebagaimana yang dinyatakan oleh Rasulullah, maka kiamat pasti tidak akan berlaku lagi. Dajjal belum keluar lagi. Kan? Ya'juj Ma'juj belum keluar lagi. Maka kiamat belum berlaku dan kita percaya ianya pasti akan berlaku. Dan memanglah waktunya dekat yang dimaksudkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu dia subjektif. Bukan maksudnya dekat tu artinya mesti beberapa tahun, tidak. Kerana tahun kita di dunia dengan tahun kiraan Allah SWT di akhirat pun tidak sama. Umur sebenarnya dunia. Itu pun kalau hari saintis ada lagi kiraan dia. Ada yang kata berjuta-juta tahun. Tapi kalau mengikut orang-orang yang mengkaji kitab, termasuklah kitab Bible, lepas tu mengaji semualah kitab-kitab agama, ada yang kata umur dunia ni dia tidak sampai sejuta, hanya ribuan tahun saja. Jadi perkara-perkara begini dia perlukan kepada ilmu lah kan. Jangan kita terlalu mendalam masuk dalam pembahasan tersebut. Jadi kita kembali kata Syekh Al-Mandili, tiada mengetahui akan hakikat keduanya melainkan Allah Ta'ala, seperti tiada mengetahui akan hakikat zat dan wujudnya dan segala sifatnya melainkan ia jua. Okay? Tiada siapa tahu hakikat Allah macam mana. Macam mana hakikat Allah redha, macam mana hakikat Allah marah, tiada siapa tahu. Sama seperti tiada siapa tahu hakikat Allah itu sendiri bagaimana, wujud Allah bagaimana, tiada siapa tahu. Zat Allah bagaimana, sifat Allah bagaimana. Oleh kerana kita tidak tahu, maka jangan kita berfikir atau membahaskan tentang perkara tersebut. Allah berfirman, radhiyallahu anhum. Ini dalil menunjukkan Allah tu redha. Allah kata Allah suka Allah Ta'ala daripada mereka yang beriman dan mengerjakan amal yang baik. Surah Al-Bayyinah ayat 8. Radhiyallahu anhum wa radu'an. Allah redha kepada mereka, mereka redha kepada Allah. Jadi menunjukkan Allah memiliki sifat redha, manusia pun memiliki sifat redha. Tapi adakah sama? Jawapannya tidak sama. Kerana Allah kata laisa kamitslihi syai'. Tiada satu pun yang serupa dengan Allah. Dan firman Allah, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta asy-syajarah. Artinya sesungguhnya telah suka Allah daripada sekalian yang sempurna iman ketika angkat janji mereka itu dengan dikau di bawah pohon kayu, yakni di Hudaybiyah. Surah Al-Fath ayat 18. Okay, ada perkataan laqad radiyallahu. Sesungguhnya Allah redha. Ya, redha kepada siapa? Kepada orang-orang yang beriman ketika mana mereka mengambil bai'ah, janji taat setia di bawah pohon pokok Ridwan, yaitulah ketika perjanjian Hudaybiyah. Jadi dari ayat Quran ini menunjukkan Allah memiliki sifat redha. Wa ghadiballahu alaihi wa la'anahu, dan marah Allah Ta'ala atas mereka yang membunuh akan yang beriman dan menjauhkan Allah Ta'ala akan dia dari rahmatnya. Surah An-Nisa ayat 92. Jadi ayat ni pula kata ghadiballah, Allah marah, Allah murka. Okey, Allah murka alaihi, kepadanya, ke atas mereka, yakni orang kafir yang membunuh orang beriman. Wa la'anahu, dan Allah melaknatnya. Laknat artinya menjauhkan dari rahmat Allah. Jadi Syekh Al-Mandili dia bawakan terjemahan
sekaligus maknanya makna laknat itu sendiri. Apa maksud laknat? Kita kata laknatullah, dia kata iblis laknatullah. Maksudnya laknat ni Allah menjauhkan dari rahmatnya. Jadi iblis tu kita kata laknatullah, semoga Allah jauhkan dari rahmat. Memang iblis tidak mendapatkan rahmat kerana dia tidak dapat memasuki syurga. Tapi atas kesalahannya sendiri juga. Yakni mustahak oleh mereka itu akan dimarahi oleh Allah Ta'ala. Sudah. Dan perkataan pengarang rahimahullah ta'ala, dan Allah ta'ala marah ia dan suka ia, menunjuki ia dengan dia kepada madhab salaf dan sekalian imam yang empat. Jadi apa yang disebutkan oleh Imam At-Tahawi di sini adalah mazhab salaf. Okey, mazhab salaf. Salaf ni apa? Salaf termasuk imam empat. Empat mazhab ni semua termasuk golongan salaf. Salaf ni adalah golongan yang hidup pada 300 tahun awal. Okey? Tiga kurun terawal. Kata Nabi, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang berada pada kurun aku, yakni sahabat Nabi. Kemudian setelahnya itu tabi'in. Kemudian setelahnya itu tabi'in. Jadi empat mazhab tu mereka berada dalam masa zaman tabi'in. Okey, termasuklah sedikit juga imam hadis, Imam Bukhari, Muslim, Abu Daud, At-Tirmizi, Ibnu Majah dan An-Nasa'i. Mereka semua termasuk dalam kurun salaf. Okey? Jadi mereka ni pada zaman tu dia belum ada lagi pelajaran macam sifat 20, belum ada. Masa itulah. Okey? Tapi dia telah disusun kemudian daripada itu, cuma bukan bermakna tidak boleh belajar, boleh kita belajar, cuma dia ada sedikit sukar sebab dia banyak menggunakan ilmu kalam. Adapun golongan salaf ni mereka lebih banyak berpada pada ayat Quran dan hadis Nabi sehingga lebih mudah untuk difahami, terutamanya dari kalangan orang awam. Okey, itu para ulama dahulu mereka mudah ajar kitab-kitab salaf ni lebih mudah difahami berbanding belajar mendalam ilmu kalam, kerana ilmu kalam ni diasaskan oleh golongan Mu'tazilah. Tapi kemudian baru ada golongan ahli sunnah yang melawan. Okey, dia lawan Mu'tazilah tapi dengan akal juga, tapi yang lebih sistematik lah. Okey, sehingga tersusunlah ilmu seperti yang dipelajari kebanyakan hari ini, yaitu ilmu sifat 20 atau dikenali sebagai Asy'ariyah dan Maturidiyah. Itulah yang kita pegang lah. Kalau di Sabah ni juga di beberapa di Semenanjung banyak kita berpegang dengan Al-Asy'ariyah wal Maturidiyah. Okey, itu apa tu? Itu ahli sunnah jugalah kan. Cuma dia berbeza sedikit dengan mazhab salaf, di mana mazhab salaf dia lebih banyak mengunggulkan dalil berbanding kalau golongan khalaf ni dia banyak menggunakan akal, dia cuba seimbangkan antara dalil akli dan juga dalil naqli. Ala kulli hal kan, kita belajar dululah. Kita belajar dulu baru kita boleh nampak sebenarnya. Okey, apa dia perbezaan antara keduanya tu perlu kita pelajari dengan lebih mendalam. Mudah-mudahan kita diberi hidayah oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk memahami agama ini, kemudian kita beramal sebagaimana yang dikehendaki oleh agama ataupun oleh Allah dan Rasul. Okey, kita tidak berusaha untuk keluar dari apa yang dikehendaki oleh agama itu sendiri, kerana kita takut kalau kita beramal tidak mengikuti apa yang dikehendaki oleh Allah dan Rasul, amalan kita tidak diterima. Jadi oleh kerana sudah masuk waktu Isya, insya-Allah kita akan sambung lagi nanti. Yang baik datang dari Allah, yang lemah dari saya sendiri. Aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barakallahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.